Zeke plan macam nak upgrade speaker lah. Zeke, kenapa nak upgrade speaker? Speaker dah elok kan? Itulah pasal. Sebenarnya Zeke nak upgrade lagi. Korang ingat tak lagi yang video adik Zeke buat Alpha tu, Zeke nak upgrade kepada speaker, bukan speaker yang tu, yang atas dia, yang itu reference. Tapi Zeke akan cerita lagi part speaker ni dekat nanti kita pergi ke kedai Pro Tama Salad. So apa yang korang nak tahu dan apa rasanya bila Zeke upgrade speaker ni, jom kita tengok sama-sama di video Zeke. Jangan lupa subscribe MG3 Hub dan tekan loceng notification kerana subscribe itu gratis guys. Alright guys, Zeke dah sampai dekat kedai Bro Tama Salin. Inilah dia Bro Tama Salin kita. YouTuber soundproof, Sifu soundproof dan juga sound system Zeke. So kalau korang nak tengok, nak DIY sendiri soundproof ataupun sound system, awak pun belajar daripada dia, korang boleh tengok kat YouTube dia. Bro ni memang Zeke respect lah. Dia pun bukan kaleng-kaleng guys. Dia buat aeroplane punya soundproof sekali. Sekarang dia buat kereta. Korang yang main-main lah, memang expert. Alright guys, kalau korang nak tahu, Zeke punya ni memang dah lama lah buat. Rasanya dah 3 tahun kot. Zeke pun masa tu memang tak ada experience. Kalau korang tengok kat sini, ni memang kerja Tama Salin pun geleng kepala. Matahari bersih. So yang dekat apa ni, speaker memang dia tanam je dekat besi tu. Tak ada adapter ke apa. So janganlah jadi macam Zeke. Kalau korang tengok video ni, korang tahulah apa nak buat dan mana nak hantar. Dia bukan skru untuk kereta tau. Oh. Ini skru hardware. Oh. So it's not meant for kereta lah. Apa jadi, dia akan karat. Oh. So dia akan karat. Dia akan karat sini lah. So lama-lama pintu dia akan karat lah. Oh. Dia tak lah macam setahun dua tahun karat. Tapi dia akan makan masa. Okay guys. Korang boleh tengok eh. Kedai Zeke tak ada nak bagi tahulah kedai kat mana. Tapi korang boleh tahulah kalau kedai aksesori yang murah-murah, faham-faham je lah. Ini dia pasang macam mana. Korang boleh tengok lah tu. Kesan berkarat. Okey lah, dia tak potong. Oh, dia tak potong. Dia tak potong tapi dia tanggalkan soket dia lah. I see. Bodoh jugalah. Daripada ambil masa you nak potong-potong benda tu, macam pecahkan benda tu. Pasang je lah soket, senang. Okey guys, yang ni adalah speaker yang Zeke akan pakai, iaitu daripada Infinity Harmon. Nama dia punya model, reference. Okey, kalau korang nak tahu harga dia, Zeke pergi, Zeke cerita dulu lah jenis jenis yang Bro Tama Salin ada jual untuk Infinity Harmon ni. First kita ada Alpha. Alpha ni yang adik Zeke, Azia Orin lah, pernah pakai. So component set dengan sekali dengan belakang. Yang ni kalau korang nak beli dekat Bro Tama Salin, dia jual RM600.50. Yang tu barang saja kan bro? Barang saja. Kalau Bro Tama Salin cakap, kalau korang yang tengok video ni sekarang, kalau korang dengar ni, tak tahulah bulan depan ke, bulan dua bulan akan datang ke, dia punya harga macam mana. Tapi sekarang ni, harga dia RM600.50. Tapi kalau untuk masa akan datang, tak tahulah harga dia akan naik. Jadi kalau macam reference ni harga dia RM1,400 depan belakang. Component set. Dengan belakang adalah dia punya ni lah, Kozil. Lain lagi satu kita ada, nama dia Kappa. Kappa tu harga dia, harga dia unofficial lah Bro Tama Salin kata. So kalau korang yang nak lagi up, nak pakai Kappa, korang boleh tanya ni lah Bro Tama Salin, sebab benda tu ada dia punya deal dia lah. Kalau korang nak tambah macam-macam semua, nanti ada lah Bro Tama Salin, dia bagi harga special. Okey, lagi satu Zeke nak cerita adalah macam ni. Kalau korang tengok kat sini ada warranty guys. So kalau korang beli yang macam ni, kotak korang simpan eh. Sebabnya Alpha, macam Alpha, Reference, Kappa, dia ada warranty 18 bulan, iaitu 1 tahun 6 bulan lah. So beli dekat saya sahajalah. Oh, kalau beli kat Bro Tama Salin eh. Kalau beli kat Bro Tama Salin guys. Kalau beli dekat tempat lain tak dapat guys. So beli dekat Bro Tama Salin, dapat warranty 1 tahun setengah. Macam apa ni, dia cover apa warranty? Okay, kalau warranty dia cover macam manufacture defect. Kalau let's say macam you dah pasang, nanti you dengar bunyi cracking dan sebagainya. Okay, kita tukar. Lepas tu tiba-tiba macam Twitter tak jalan. Macam tu lah. Kalau you nak pasang amplifier, lepas tu you tak tahu setting macam mana, you
you set gain dia lebih sangat, speaker pecah, tak cover. Oh, I see. Faham. Kita boleh tahu eh. Jangan tipu. Baik, baik jujur je saya macam sikit. Kalau you tipu kantor ya, tak tak tolong. Guys, so kita dah siap dah pasang speaker baru. Tetapi dia ada satu berita yang berita di mana ni Zik pakai, Bro Taman Salam kata pakai Active DSP lah. So Zik ada DSP kat bawah ni. Jadi software tu Bro Taman Salam tak ada. Jadi Zik kena pergi ke Mica Autoworks yang Zik buat hari tu dekat Ceras untuk setting balik DSP Zik. Dan kemungkinan nanti akan datang Zik akan ni jugalah ambil copy software juga supaya apa-apa nanti kalau Zik pergi kat Bro Taman Salen ke ataupun dekat Mica ke senang sikit dah ada software tu. Jadi ni memang Zik akan buat video yang lain lah untuk setting DSP pula dekat Mica Autoworks dekat Ceras. Cuma yang tu Zik tak pasti lagi bila yang Zik akan pergi, tapi nanti kita stay tune lah. So ni dah siap. Sekarang ni kita tengah buat betulkan bateri terminal Zik. Korang boleh tengok ni bateri terminal Zik. Okay, ni cerita dia sebenarnya. Cerita dia sebenarnya kalau korang yang follow Insta Zik tahulah. Tapi kalau korang tengok ni, ni sebenarnya memang dah tak dah bukan ori lah. Nampak lain, Zik dah pakai lain. Zik dah pakai jenis yang macam ni disebabkan tak tahu ada orang pasang tak betul, pasang wiring tak macam mana, wiring terputus. Zik akan tunjukkan dia punya gambar macam mana cara orang tu sambung wiring. Memang tak tahulah. Legend. Memang entahlah, memang sengaja nak merosakkan kita orang ke ataupun tak tahulah macam mana. So Bro Taman Salen akan betulkan balik. Dia akan letak macam apa lah panggil? Ini? Ni kita panggil ferrule. Untuk bagi dia punya wire tu tak berserabut, tak terkeluar macam tu. Lagi kalau you nak keluarkan ni, so wire tak damage. So dia tak jadi macam ni. Tak bagus lah untuk wire. Nampak tak? Itu sebabnya Zik panggil Bro Taman Salen Zifu. Zik pun tak tahu benda ni ada. Ni benda ni wujud. Sempit lah enjin bay. Alright guys, Zik dah habis test. Conclusionnya adalah Bro Taman Salen dia cakap memang kena adjust lah. Tadi Zik dah dengar semua, tapi Zik tak boleh nak tunjuk ke korang sebabnya lagu-lagu semua tu copyright. Jadi Zik akan test juga nanti lagu. Cumanya yang tu Zik akan, Zik lupa pula nak letak dalam USB lagu non copyright song. Tapi nanti kita balik rumah, nanti Zik akan ni lah tunjukkan korang bunyi dia macam mana. So yang sekarang ni, Zik lepas ni nak kena pergi Mica Autoworks. Tapi yang tu Zik tak pasti lagi bila. Nak kena adjust balik dia punya. Kalau korang nak tahu, sound ni pun ada alignment tau. Bukannya tayar saja. Kalau korang nak main sound quality, memang garuk kepala korang. Jadi sound quality ni, dia ada sound alignment tau. Sound alignment, kita boleh tahu dia punya sound tu dekat mana. Dekat depan ni, dekat tepi ni. Lepas tu Bro Taman Salen pun ada ajar yang nak sedap dia kena ada, dia panggil macam stage eh. Stage height. Dia banyak lah sebenarnya. So dia
stage high, dynamic kalau nak SQ memang banyak lah. Tapi yang penting adalah stage high, di mana kita boleh dengar suara dia dekat depan tu. Suara tu macam contohlah kita ada band kat depan kan, drummer tu dekat mana, singer tu kat mana, piano dekat mana. So kalau kita test macam ada satu music, kita boleh tahu drummer tu dekat mana dengan kita dengar saja dalam kereta ni. Bukannya macam satu band tu tiba-tiba ada dekat belah kiri, tiba-tiba band tu ada kat kiri, tiba-tiba band tu ada kat kanan, tiba-tiba band tu ada kat belakang kan. Jadi band tu memang akan ada kat depan je. Maksudnya kita panggil dia stage height. Kalau kita main home audio kan, kita boleh set perfect tau. Kita duduk tengah, speaker, okay lah, saya beritahu lah, kalau perfect speaker angle, dia adalah 60 darjah. Oh. So dia macam triangle. Ataupun 30. Suka tiga orang. Macam mana, dia speaker pun depend juga. So tapi kalau kita dah masuk kereta, kita tak ada luxury untuk nak adjust benda tu. So speaker dekat bawah, dekat atas, so dia location dia lain-lain. Itu yang penting, tuning. Kalau ada DSP, wajib tuning. Lagi-lagi walaupun you ada DSP yang paling mahal pun, you tak akan dapat stage yang perfect kalau location speaker tu sampah. Bagi saya lah personally, pintu untuk Myvi bukan tempat yang sesuai lah. Sebab dia terlalu rendah. Kalau kita dah tutup pintu, dia akan langgar kat kaki kita. So dia macam tak balance. Sound wave tu lah. Sound wave tu. Itu kita panggil path length. Path length. So kalau you duduk sini, speaker ni lagi dekat, speaker ni lagi jauh. So angle trigonometri dia lari. So tu yang kalau you tengok orang-orang gila lah, saya panggil gila SQ. To compensate that, dia letak tweeter kat sini, mid range kat sini. So dia boleh apa, compensate balance lah. Tapi kena tengok mid range juga. Mid range tu kena capable lah untuk play below 100 Hz. Or above 100 Hz lah. Below 100 tu dah macam impossible lah. Lagi-lagi pillar dia, rangka dia kecil, so dia tak boleh support. So itu kalau korang nak betul-betul fokus sound itu quality. Itu SQ ni dunia lain lah. Dunia lain. Dia macam orang yang jenis audiophile lah. Ini korang lain lah. Dia punya telinga tu memang telinga tajam punya. We'll be driving down the state, yeah. Look around for the next crowd, yeah. Going our own way, trying to find a new route, yeah. We'll be going to drop top without a choice, yeah. Hair blown round to the window, singing stupid. Now he's all with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna drive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. I wanna have kids of my own, yeah. Live a life till it's over. What is it we do? It's sleeping soon. Alright guys, ini adalah kereta Bro Tamil Silent. Korang jangan sangka tau, kereta dia memang nampak standard je kat luar. Ini dinamakan, orang cakap, don't judge a book by its cover. Cakap orang sebab salih pula. Kalau korang nak tahu, kereta luar nampak standard guys. Dalam dia ada harta. Harta Zik tak tahulah apa-apa. Nanti Zik akan tanya Bro Tamil Silent apa yang dihabiskan dekat dalam kereta dia. Ni kalau korang tengok ni, ini adalah speaker yang berharga apa, bro? RM3,000. Speaker ni je RM3,000. Korang tahu tak, ni speaker bukan depan belakang tau. Speaker depan saja RM3,000. Kalau korang nak betul-betul main sound system, RM3,000 saja untuk speaker pintu kat depan. Tak pening kepala. Korang nak cakap ada yang minat kosmetik, ada yang minat. Betul. Betul. Suka buat rim, yes. Engine.
Macam Bro Tama Silent ni memang dia minat sound quality lah. Tengok kereta, tak tukar apa-apa, standard kilang. Tengok, memang standard kilang tak ada apa-apa. Memang tak ada aksesori apa benda. Tapi korang tengok dalam nanti, Zik tunjuk dekat belakang lah. Bonet lah, bonet tu yang paling berharta, harta bernilai actually. Susah dah tengok lah sebab subwoofer baru. Oh, subwoofer baru. Oh, dah letak subwoofer. So kalau korang dah tahu kat, kat sini ada sub, bawah ni dah ada amplifier semua eh. Ada apa namanya? Tiga. Satu DSP ha. And then distribution lah. Ha, distribution. Tapi kalau korang nak tengok ni Bro Tama Silent ada ni kan, ada dalam YouTube. Ah, korang boleh tengok ah, ada dalam YouTube, korang boleh tengok macam mana yang Tama Silent buat. Gila dia punya gitar dia. Guys. Ha, Zik dah dengar dah tadi. Korang nak tahu tak Zik, Zik dengar je dekat sini. Zik tak sedar dah 1 jam dah duduk dalam kereta ni. Ha, Zik tak tahulah, memang Zik rasa duduk dalam konsert ke agaknya 1 jam eh dah 1 jam. Gila-gila memang betul-betul lah kau-kau lah dia punya ni. Kalau dengar memang macam rasa macam depan konsert, rasanya sharp dia, memang konsert yang macam kita duduk kat situ tak ada orang. Ha, lepas tu kita dengar live tu. Kalau konsep betul-betul kan ada orang bersorak semua kan. Ha, tapi yang ni kita betul-betul dengar macam dalam studio lah, lebih kurang dalam macam studio. Private band lah. Ah, ha, private band. Hu, memang memang tu lah, memang kena lah dengan harga dia kan. Harga dia memang tak boleh cerita lah. Kalau Bro Tama Silent pun nak cerita pun, harga dia mungkin nak sama dengan Modify League punya kereta maybe kot. Dan kalau korang tengok tadi kapal series speaker untuk door saja dah 3,000. Ah, ha, korang fikir-fikirlah amplifier campur lagi DSP semua, tak tahulah harga dia berapa eh. Jadi kan main puluh-puluh. DSP je dah 5,000. DSP je dah 5,000 guys. Memang kau-kau betul lah. Tu minat kita lah. Yalah, memanglah itulah. Tapi memang shock lah kalau duduk dekat kereta Bro Tama Silent ni, memang tak ni lah, tak kenal masa dah. Dia boleh dapat dua-dua dunia lah. Dia boleh dapat dunia gila betul. Dengan dunia SQ. Dunia SQ. Tadi pun SQ memang macam konsert. Lepas tu tiba-tiba Bro Tama Silent saja apa ni, belanja yang base punya. Gila. Base tu belakang ni, kerusi ni dah rasa macam kerusi urut. Gegar dia macam tu lah. Sampai ni apa ni, bulu-bulu kat sini pun bergerak. Memang kalau kita cakap dekat video orang tak faham, dia kena experience. Ah, betul, memang korang kena betul-betul experience. Dan kalau Zik record pun takkan dapat dalam phone. Dalam phone, dalam dia video memang tak pecah. Ada bunyi dia memang tak ni lah. Korang kena dengar betul-betul kat telinga korang lah. Zik cakap memang lain lah. Kalau Zik rasa ni, Zik dah dengar lama kan, Zik masuk dalam kereta Zik balik, Zik cakap ni apa benda ni kan. Speaker apa ni kan. Itu yang bahaya je kalau duduk dekat kereta Bro Tama Silent ni lama-lama. Tapi bila dah tu nak buat macam Bro Tama Silent ni, korang tahu modal dia memang kau-kau lah. Memang minat hobi masing-masing. Kita macam-macam hobi ada kan, betul tak? Ada yang kumpul Gundam sampai puluh ribu, beratus ribu. Kumpul Hot Wheel pun ada yang jual satu Hot Wheel tu 20 ribu. Ada je. Kau-kau ada je. Tapi itulah hobi masing-masing. Kita respect dan kita enjoy je lah. Macam ni pun memang Zik enjoy lah. Ni kalau memang saya naik kereta Zik tekan sikit, saya pun enjoy lah. Kereta betul. Saya tak ada kan benda tu. Betul lah, betul. So kita hormat lah hobi masing-masing. Yes, jangan betul. Kecam orang. Betul. Setiap masing-masing ada hobi masing-masing. Ada yang hobi memikat janda. Dia simple, duit aku bukan duit kau. Itu lah betul, duit tu. Tapi yang penting hobi jangan menyusahkan orang lain je lah. Itu je lah. Ini tak pasal-pasal hobi duk melayan isteri orang, itu memang mengacau rumah tangga orang. Jadi Bro Tama Silent memang terima kasih lah dapat bagi no problem. Experience ni. Dan juga terima kasih juga tolong Zik pasang speaker Infinity reference. Kalau korang nak buat, memang Zik cakap Zik tak ada pergi mana-mana, memang Zik recommend dekat Bro Tama Silent ni. Memang dia punya work memang TikTok lah. Korang boleh tengok video ni, cara pemasangan. Video Azia pun cara pemasangan dia memang, tapi slack lah DSP tu. Itulah, dapat DSP je. Tapi nanti
Dia akan buat video yang lain lah. Kita setting DSP, tengok macam mana dia setting dekat Mica nanti. Zik tunjuk lah macam mana setting apa ni, tak adalah tutorial, kiranya dia punya setting macam mana DSP tu berfungsi. Yang tu Zik akan tunjuk tu. Sebab kadang-kadang ada orang cakap apa beza M, apa beza DSP. Yang tu bro ada jelas. You boleh tengok dekat channel YouTube saya. Nanti Zik akan tunjuk kat sini. I YouTube. Dah buat video cara nak buat soundproofing. Kalau you ramai nak buat sendiri. Cara nak beli speaker itu sangat penting lah. Tu korang kena tengok lah. Lepas tu adalah DSP dan bagainya, semua benda ada. Product review. Kecil-kecil je lah, tak adalah big scale pun. Jadi kalau korang nak tengok tu, korang boleh tengok kat channel Bro Tama Salin ni. Dia memang macam-macam lah dalam tu. Kalau korang nak cerita pasal sound system, cuma pocket je. Pocket je kena ada duit kalau nak buat macam-macam. Ini misconception orang lah. Bagi saya, kalau you nak dengar bunyi yang best, dia sebenarnya bukan equipment itself. Dia installation memang installation penting. Kena betul lah. Betul. Kalau tengok tadi skru yang pintu Zik tadi tu, dua skru, lepas pasang bracket dia lagi dia solid. Betul. Then installation, ini sifu saya cakap lah. Installation, location and tuning itu sangat penting lah. I see. Sebab apa, kalau let's say lah kita bandingkan lah yang reference tu kan. Saya install dalam Volkswagen Vento dan dekat Myvi. Speaker tu memang lagi sedap dekat Volkswagen Vento. Sebab location dia. Location speaker dia lain. Location speaker memang tepat lah. Tepat. Sebab Vento dia, kereta dia pendek. Dan pintu dia naik sikit tau. So dia tak langgar kaki. Macam tu. Banyak lah speaker. Banyak aspek lah, banyak aspek lah. Tapi itulah, masing-masing pun telinga lain-lain. Kalau macam ada yang rasa macam tak tahu, macam bajet murah pun dia dah cakap ini dah sedap, dah sedap dengar dah, okey dah, air dah okey dah. Mungkin ada yang macam audiophile, macam Zik sendiri pun Zik ada audiophile tu sikit lah, sikit, tapi macam macam ni boleh dengar beza tu semua. Kadang-kadang ada orang yang dia air rasa macam sama je dengar. Itu memang panah hati. Itu lah, tengok orang lah, berbeza orang. Kita tak tahu orang macam mana, telinga semua lain berbeza. Memang berbeza-beza lah. Lagi jadi, ini paling penting. Source music tu dari mana? Dah install, okay lah, you dah pasang amp, dah tukar radio semua. Pakai MP3 apa barang bro. Memang bunyi pecah-pecah. Sebab quality music tu dia dah compress. So kalau let's say Spotify dengan Tidal, Tidal is uncompressed. I see. So you dapat full bandwidth of ni lah. So kalau korang lagi satu tu betul, macam dengar kan beza tadi, Spotify macam Bluetooth dia. Korang nak sedap dengar, Zik suggestkan untuk korang pakai Tidal lah. Tapi Tidal korang kena dalam sebulan RM50 macam tu kan? Takdelah, I bayar RM30. RM30 yang tu sekali dengan Hi-Fi Hi-Fi. Tu sekali dengan Hi-Fi. Lepas tu Spotify je lah, takde Hi-Fi. Tapi Tidal ni ada Hi-Fi, so suara dia memang lain. Zik pun dengar pun tadi dekat kereta Zik, Zik buka Hi-Fi dengan Zik buka Spotify, Zik macam apa Spotify ni kan, bunyi macam sampah pula kan. Tapi itulah, memang korang nak dengar sedap, memang Tidal lah. Cumanya dia ada bayaran dia tiap-tiap bulan lah kalau korang nak. Tapi Tidal kalau korang nak sendiri macam crack ke apa benda, korang tengok je Shopee je lah. Yang tu Zik cakap je lah macam tu kan. Zik tak ada nak tunjuk apa ni sebab benda tu agak illegal sikit. Janganlah apa ni, Zik tak adalah nak tunjuk betul-betul macam mana nak buat. Tapi Zik cakap je lah alternatif dia. Tapi bagi saya lah, kalau you tak boleh commit 30 sebulan, bagi saya lah, you try kat Shopee dulu. Tengok kalau you betul-betul suka benda tu, then you boleh boleh belilah. Betul. Jangan rushing lah. Dan tengok pada orang tu jugalah, dia selalu guna ataupun tak selalu guna kereta kan. Lagi Tidal data cepat habis sebab Hi-Fi tu Hi-Fi besar. Ni sekarang kita pakai 1 jam dalam kereta tadi kan. Dah 3 gig habis. 3 gig 3 gig. Jadi itulah dia So konklusinya, memang banyak Zik belajar tentang sound system, pasal pemasangan. Memang Bro Tama Salin ni memang bagus lah. Memang jangan kedekut ilmu. Betul. Share. Zik pun share kepada korang, apa-apa sharing ilmu tu, insyaAllah nanti kalau korang share ilmu pun,
rezeki tu akan bertambah. Zik pasti memang rezeki Bro Tama Silent ni pun memang akan bertambah juga. Macam Zik pun makin bertambah, korang pun insyaAllah akan bertambah juga. Kalau sharing-sharing rezeki, sharing-sharing ilmu. Yang penting guys, memang sharing ilmu, jangan kedekut, jangan kedekut. Sebab ilmu yang kita dapat tu free je sebenarnya. Walaupun berbayar, kita bagi je lah free kat orang kan. Tapi nanti mesti kita akan dapat balik. Apa kita panggil, sedekah. Sedekah, betul. Pandai bro Tama Salin ni, sedekah kata.